Pada zaman dahulu kala, pada zaman jahiliyah, lahirlah seorang nabi yang terakhir dan mulia. Nabi Muhammad namanya, Siti Aminah ibunya, Abdullah nama ayahnya, Madinah tempat tinggalnya. Setelah dewasa, diangkat menjadi Rasul oleh Allah yang kuasa, pencipta alam semesta. Hai semua, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, dan salam Maulidur Rasul. Oke, bersempena dengan bulan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hari ini Kakak Linda Sharing mau berkongsi sedikit cerita tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini bukan sahaja diketahui oleh kita umat Islam, bahkan juga diketahui oleh rakan-rakan kita yang bukan beragama Islam. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah dilahirkan pada 12 Rabiul Awal yang cerah, 20 April tahun gajah di kota Makkah. Baginda berketurunan Arab Quraisy dan ibu baginda bernama Siti Aminah binti Wahab, manakala ayahanda baginda bernama Abdullah bin Abdul Muttalib. Ayah baginda telah meninggal dunia semasa pulang dari perjalanan perniagaan dari Syam. Kemudian apabila baginda berumur 6 tahun, ibu baginda juga meninggal dunia. Maka seawal umur 6 tahun, Nabi Muhammad SAW telah menjadi anak yatim piatu. Baginda juga mempunyai seorang ibu susuan, kerana menurut tradisi orang Arab, anak yang dilahirkan hendaklah disusukan oleh ibu susuan. So, Nabi Muhammad SAW ni ada juga ibu susuannya, yaitu Halimatus Sa'diyah. Kau ibu yang bertuah, kau wanita penerima barokah, dari desa pedalaman, daerah di pinggiran, kau menyusui insan pilihan. Selepas kematian ibu Nabi Muhammad SAW, baginda telah dijaga oleh datuknya, yaitu Abdul Muttalib. Kemudian selepas Abdul Muttalib, yaitu datuk kepada Nabi Muhammad SAW tadi meninggal, baginda kemudian dijaga oleh pakciknya, yaitu Abu Talib. Sejak kecil Nabi Muhammad SAW tidak pernah menyembah berhala, dan baginda memiliki semua ciri-ciri yang baik. Contohnya, selalu bercakap benar, tidak pernah menipu, selalu jujur dalam perniagaan. Pokoknya baginda ini memang ulul azmi. Semasa baginda berumur 25 tahun, baginda telah menyertai rombongan perniagaan Sayyidatina Khadijah. Kemudian apabila Sayyidatina Khadijah tadi melihat kejujuran Nabi Muhammad SAW dalam perniagaan, Sayyidatina Khadijah ni pun tadi merasa dia jatuh hati kepada Nabi Muhammad SAW dan kemudian meminang baginda. Hasil daripada perkahwinan Nabi Muhammad SAW dan Sayyidatina Khadijah radhiyallahu anhu, mereka dikurniakan dengan 7 orang anak, yaitu Qasim, Abdullah, Ibrahim, Zainab, Ruqayyah, Ummu Kalsum, Fatimah. Baginda SAW kemudiannya menerima wahyu baginda yang pertama semasa berumur 40 tahun di Gua Hira.
yang bunyi wahyu tersebut bermaksud begini: bacalah, sebutlah dengan nama Tuhan yang menciptakan segala kejadian di dunia. Mari kita lihat sifat-sifat Nabi yang patut kita contohi dalam kehidupan seharian. Yang pertama, jujur. Kejujuran merupakan salah satu sifat teladan yang dimiliki oleh Nabi Muhammad SAW, sehingga kan dimanapun baginda berada, baginda tidak pernah berbohong sekalipun. Kejujuran menjadi kunci dari kesuksesan untuk menggapai apa juga. Jika seseorang tidak jujur dalam mengatakan kebenaran pada seseorang, maka dosa besar akan menantinya. Kedua, takut terhadap Allah. Rasa takut kepada Allah menjadikan Nabi Muhammad SAW selalu patuh dan taat kepadanya. Baginda selalu mengingati Allah sebelum melakukan tindakan apapun, sehingga kebiasaan ini akan mencegah kita dari perbuatan dosa. Yang ketiga, tidak sombong. Salah satu sifat teladan Nabi Muhammad SAW yang harus kita ikuti adalah tidak sombong. Apapun yang menjadi keunggulan diri sebaiknya digunakan untuk hal yang lebih bermanfaat dan tidak menyombongkan diri. Kesombongan menjadikan kehidupan kita jauh dari rasa syukur dan mematikan hati. Apalagi dalam kehidupan akhirat nantinya, pastinya kita akan diminta untuk mempertanggungjawabkan segala kelebihan yang diberikan kepada kita di dunia ini. Yang keempat, sopan santun. Keteladanan Nabi Muhammad SAW dalam kehidupannya selalu bersikap sopan dan santun terhadap orang lain. Sikap seperti ini harus kita tiru dan amalkan dalam kehidupan seharian kita. Di mana sifat ini sangat dihargai dan dijunjung tinggi oleh orang lain. Yang kelima, beribadah. Nabi Muhammad SAW juga memiliki keteladanan yang sangat mulia, yaitu dalam hal menjalankan ibadah. Contohnya sholat. Sholat merupakan salah satu kunci ibadah yang wajib dilaksanakan oleh umat Islam. Yang keenam, tidak bertumpu hanya kepada urusan dunia semata-mata, karena bagi baginda, dunia hanyalah sementara. Yang ketujuh, berdoa sebelum melakukan sesuatu kerja. Yang kedelapan, menghormati kedua orang tua. Redho orang tua adalah redho Allah. Murka orang tua adalah murka Allah. Kesembilan, mempunyai akhlak yang bagus. Nabi Muhammad SAW dikatakan adalah manusia yang paling baik akhlaknya. Ke-10, tidak pernah berkasar terhadap istri. Baginda bukan saja tidak berkasar kepada istri, malah tidak juga berkasar kepada orang lain. Ke-11, amanah. Rasulullah SAW sentiasa menjaga amanah yang diberikan kepada baginda sehingga diberikan gelaran Al-Amin. Ke-12, membahagiakan istri. Baginda juga merupakan seorang yang romantis. Ke-13, makan menggunakan tangan kanan. Ke-14, tidak berlebihan dalam marah. Dan yang ke-15, menerapkan adab tidur, di mana kita dianjurkan untuk membaca doa sebelum dan selepas bangun dari tidur. Jadi itu sajalah guys video Kakak Linda sharing untuk kali ini. Marilah kita sama-sama
mengajak diri kita untuk melakukan kebaikan dan mencontohi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Belum terlambat kan? It's better late than never. Better late than never. Jadi sama-samalah kita menuju ke arah kebaikan. Sampai jumpa lagi di next video. Bye dan assalamualaikum.